Pelumba negara Muizz Musyafa mencuri tumpuan di perlumbaan Formula 4 SEA yang berlangsung di Thailand semalam selepas muncul naib juara di perlumbaan kedua. Ini merupakan podium ketiganya selaku naib juara di litar antarabangsa Buriram, Thailand selepas dua kali melakukannya ketika perlumbaan pusingan ketiga Mei lalu. Dia yang memulakan perlumbaan di petak kedua goyah di permulaan apabila kesilapan di pusingan keenam dimanfaatkan pelumba Australia George Smith untuk memintas dan memimpin perlumbaan sehingga tamat perlumbaan untuk memahat nama selaku juara perlumbaan kedua dengan catatan masa 21 minit 05.886 saat. Muizz Akur di tempat kedua ketinggalan 0.344 saat. So yeah, I was really bad in the start. Yeah, I was like 3000 RPM, it's not enough. Then I got really bad start and afterwards it was okay. In the middle of the part, I was like leading quite, you know, fun. And then I saw Josh, you know, Josh like coming up like really quick. Then he overtook me in the turn 5. Yeah, he was overtaking turn 5. But yeah, the final was amazing. His engine was like so amazing, but I'm not sure. We need to check the data first. But at the end it was okay. The pace was there, but just not enough. 4 perlumbaan berlangsung pada Jumaat dan Sabtu bagi saingan yang memasuki pusingan keempat di mana George Smith muncul pelumba terbaik selepas muncul juara di perlumbaan kedua dan 3 gelaran naib juara.